Hai, saya Zira. Saya Afi. Okey, nak tak ada apa-apa ke? Kita tak ada challenge. Tak ada apa pun kan? Say hi lah. Hi. Hi. I'm James. Sorry. I'm Irene. It's Irene. Hi. Hi. Me again. Zira? Yeah, we're going to Zira. Do you want a bit of snowman? Today, we're going to do an unboxing for Tectic Toys. So, ni kita kena buat lah kan? Unboxing challenge. Tengok gambar. Banyak, weh. This is also made in Malaysia. Susah? Tapi kat sini tadi 6 tahun. Umur 6 tahun ke atas. Boleh. Kenapa boleh? Banyak ni step. Mak ai. Tuan-tuan dan puan, hari ni kita akan masak snowman. Ingredient-ingredient kita perlukan. Okay, you do this and I do this. Okay, yeah, okay. I'll do the fun part. The thinking ni, the fikir ni. Kena strategi. Oh, siap cepat. Dia punya tagline, imaginative, creative, innovative. Kat sini dia tunjuk color purple tapi kat situ color biru, but it's okay. Dia cakap image and colors for illustrative purposes only. Apa benda ni sebenarnya ni? Ini panjang, ini pendek. Tak macam janji buat siap. Dia janji siap. Sini ya. Eh, cik. Macam belajar ke? Siapa yang bina benda ni memang pandai gila lah. Kagum orang boleh buat game-game ni. Pada saya siap. Okay, sekejap airnya lagi sikit je. Ini mana ni? Alamak. Haa, dah jatuh. Oh, masukkan. So, apa ni? Macam mana ni? Memanglah tu macam mana nak masuk dia. Sekejap. Macam tu. Dah. Alright. The Pegasus. Looks just like a box. Okay, alright. Done. Siap. Done. Ah, macam? It's a fun toy. Yeah, you just broke it in here. Okay, alright. Eh, you actually ni sebenarnya glow in the dark tau. Oh yeah, this thing is glow in the dark. Betul, ni glow in the dark. So you all can go and buy this thing, build it, and balik rumah kita lampu lepas tu tengok, confirm nyala. Okay, bye. Thank you. See you. Paling cepat kot. Kalau tak lewat. Okay, bye. Bye.